kita masuk ke unit 7 iaitu ketumpatan. Jom kita lihat. Ayah, itik mainan saya timbul lah. Kenapa timbul itik mainan tu adik-adik? Okey, dalam akuarium tu batu, pokok itu semua tenggelam. Sebab apa? Mengapakah itik mainan Kina tidak tenggelam? Kerana itik mainan itu lebih ringan. Timbul dan tenggelam. Okey, timbul bermaksud sesuatu benda tu berada di permukaan air, manakala tenggelam bermaksud sesuatu benda itu terdapat di dasar air. Objek atau bahan di sekeliling kita ada yang boleh timbul di permukaan air dan ada yang boleh tenggelam di dasar air. Apakah objek yang boleh timbul dan tenggelam? Mari kita lontarkan batu ke dalam air. Batu itu tenggelamlah. Ranting ini pula timbul. Okey, batu tadi tenggelam manakala ranting pula timbul. Hai adik-adik. Boleh buka muka surat 63 buku aktiviti. Tajuknya ialah ketumpatan, timbul dan tenggelam. Nombor 1. Jalankan aktiviti di bawah. Sediakan objek seperti yang berikut. Jika adik-adik ada, boleh sediakan ya. Ketulan ais, ubi kentang, lilin, susu pekat, gunting, skru, kayu aiskrim, pensel, buah lemon, klip kertas, bola pimpong, kunci. Masukkan objek ke dalam besen berisi air. Rekodkan perhatian dalam jadual di bawah. Okey, adik-adik boleh masukkan satu persatu dalam besen yang berisi air. Kita tengok dulu ketulan ais. Timbul ataupun tenggelam? Ketulan ais akan timbul. Ubi kentang tenggelam. Lilin timbul ke tenggelam? Lilin akan timbul. Okey, susu pekat. Kalau adik-adik bancuh air, okey, susu pekat akan tenggelam. Okey, gunting berat kan? Gunting akan tenggelam. Skru pun akan tenggelam. Kayu aiskrim akan terapung. Pensel terapung ataupun timbul. Buah lemon timbul ke tenggelam? Okey. Buah lemon akan tenggelam. Klip kertas timbul sebab dia ringan ya. Bola pimpong timbul. Kunci akan tenggelam. Mengapakah objek boleh timbul dan tenggelam? Objek boleh timbul kerana ia ringan. Dan satu lagi, objek boleh tenggelam kerana ia berat. Okey, berikan satu contoh objek lain yang timbul dan objek yang tenggelam. Ini adik-adik pun boleh cuba sendirilah. Apa-apa saja objek yang timbul ataupun objek yang tenggelam. Macam Mister nak kata objek yang timbul adalah daun.
Dan objek yang tenggelam adalah sudu. Okey.